Pernah tak rasa macam AI ni blur gila bila kita bagi arahan? Kita cakap lain, dia jawab lain. Frust kan? Ni masalah ramai orang guna ChatGPT, Midjourney, Gemini ni sebab kita ingatkan AI macam boleh mind reader. Dia tak boleh baca hati kita. Kalau kita tak pandai bagi arahan, memang jawapan dia jadi rojak dan kadang-kadang banyak yang kena edit balik. Dalam video ni, saya akan share cara mudah untuk improve prompting skill awak. Skip manual panjang, terus shortcut yang boleh guna sekarang. Lepas ni, awak dah boleh buat AI ni jadi macam personal assistant yang betul-betul faham kehendak awak. Assalamualaikum dan selamat datang ke Ai-Nur channel. Saya Miss Chong. Dalam channel ni, saya share info latest dengan idea buat duit, skill upgrade dan cara guna AI lebih smart. Kalau korang ada suggestion, drop kat komen. Dan kalau nak betul-betul master AI, jangan lupa subscribe channel ni supaya tak miss next video. Kunci untuk master dalam prompt simple je. Specific, structured, step by step. Bila dah ikut formula, AI boleh deliver jawapan sharp kena dengan cita rasa kita. Kan kita mula dengan formula praktikal CGCR. C maknanya konteks, latar belakang. G, goal, matlamat, apa yang kita nak capai. C, constraints, batasan, apa gaya bahasa, berapa panjang teks yang kita nak hasilkan. R, result, format hasil dan cara output yang macam mana. Untuk lebih senang nak memahami, so kita mulakan dengan satu contoh. Example, konteks. Latar belakang dia adalah seorang penulis buku cerita. Goal, apa yang juga nak tulis adalah saya tuliskan write a story and the moral value of the story is learn to share. And then constraint kita hadkan kepada 200 patah perkataan, 200 words and easy to understand. And the outcome dia, kita nak short sentence and visual prompt for each page. So kita tengok apa yang dia boleh hasilkan. Okay, cerita ni dah siap dihasilkan. Dia pisahkan cerita ni kepada beberapa muka surat dan setiap muka surat ada ayat-ayat pendek, senang mudah faham. Dan setiap muka surat ada video prompt untuk hasilkan gambar. Format CGCR ni dia boleh guna dalam kebanyakan large language model. Dia adalah sama, kita boleh guna dalam Gemini, ChatGPT atau DeepSeek. Kita boleh guna hasilkan teks, hasilkan gambar dan sebagainya. Ini boleh kata satu format golden finger. Kalau awak tak ingat formula lain, satu formula ini pun cukup untuk kebanyakan kegunaan. Seterusnya kita tengok apa teknik lain yang popular digunakan. Yang pertama, role assignment. Kita bagi dia satu virtual persona. Contohnya kita bagi AI satu identity, maka untuk explain sesuatu masalah. Act like the startup marketing consultant, explain 3 AI hack. So dengan point macam ni, kita boleh hasilkan respon yang lebih spesifik untuk masalah kita. Yang kedua, kita boleh buat example. Contoh dia macam ni, kita bagi dia example. Contoh hook yang saya nak hasilkan, bayangkan awak bangun pagi tengok account bank bertambah RM10,000 hasil jualan e-book. Now create 5 more hook looks like this. Kesannya, kita boleh hasilkan output yang selaras dengan contoh yang kita bagi. Kita boleh tengok di sini apa yang dihasilkan adalah selaras dengan apa yang kita minta. Okay, contoh ini kita boleh terus guna. Yang ketiga adalah step by step thinking. Teknik ini kita boleh gunakan untuk selesai satu masalah yang kompleks dan kita pecah-pecahkan kepada step-step yang kecil untuk senang kita follow. Contoh, awak nak tanya how to make money with ChatGPT. Soalan yang macam ni, awak akan dapat jawapan yang umum. So, apa yang awak boleh buat, awak tanya, I need a step by step how a beginner in Malaysia can start a side hustle with ChatGPT and 3 real example. So, jawapan awak akan dapat lebih terperinci. Ini list step by step yang senang awak nak follow dan senang awak nak faham. Seterusnya kita tengok instruction layering, lapisan arahan.
Awak jangan bagi satu prompt yang terlalu panjang. Awak boleh pecahkan kepada beberapa prompt yang kecil untuk hasilkan result yang lebih kemas yang boleh guna. Contoh di sini awak boleh bagi give me 10 idea for ebook. Seterusnya kita boleh minta expand. Contoh kita nak si anak dan cermin ajaib. Okay, expand nama 2. Okay. Memang paling sini. Dia hasilkan satu ebook. Target dia untuk 5 hingga 9 tahun. Cover booknya macam mana? Illustrate. And then chapter 1. Apa cerita untuk chapter 1? Chapter 2 kita boleh edit dan expand satu-satu. Teknik ni lebih kurang macam brainstorming. Awak boleh mula dengan satu benda yang umum, and then dia akan brainstorming beberapa idea example untuk awak. So daripada example dan idea yang dia bagi kepada awak pilih mana satu yang awak lebih suka, dan slow awak expand daripada situ. So now you know the formula. Ini hanya beberapa cebisan formula yang awak boleh terus guna. Banyak lagi formula lain dan saya tak nak explain banyak dalam video ni. Kalau awak rasa video ni membantu awak boleh like, share dan subscribe kepada Ai-Nur channel. Tekan lonceng supaya awak tak miss the next video. Ingat, jangan tunggu kepek timing. Start now, learn by doing. Grow bersama saya dan jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.